Okay, so bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Ketiga dah. Selamat petang kepada semua yang tengah menonton sekarang ni. Okay, sabar. Kita memang sebelum live mesti kena check dulu. Takut nanti ada technical problem pula kan? Okay, sekejap. Okay tak view ni? Ke macam disturbing ke apa ke? Let me know eh. Okay, sekejap. So kalau awak dengar cikgu, kalau nampak cikgu, please let me know whether view sekarang ni okay ke tak, okay? Alright, so shall we start? Yes, we should start. Okay, so basically, Assalamualaikum dan selamat petang. Okay, cikgu ucapkan kepada semua yang ada dekat depan mata cikgu ni, okay, yang tengah menonton cikgu, sama ada di mana saja awak berada, cikgu harap awak berada dalam keadaan yang sihat-sihatera. Okay, so sama cikgu, cikgu Nadia. So cikgu akan mengajar awak, okay, subjek biologi. Okay, subjek biologi yang mana untuk live hari ni cikgu nak berkongsi ataupun nak buat ulang kaji sama-sama dengan awak untuk topik paling simple bab 3. Bab 3 tu apa? Bab 3 kalau form 5 awak belajar apa eh? Lepas locomotion tu awak belajar apa? Ingat tak? Baru belajar kan? Okay, kalau form 4 pula, bab 3, awak belajar apa? Yang form 4, bab 3, okay, pergerakan bahan, orientasi membran plasma, itulah yang cikgu nak ajar awak hari ini. Taklah nak ajar semua, tapi adalah something yang cikgu nak share sebab cikgu dapat request. Cikgu dapat request yang mana boleh tahan jugalah, ramai juga yang minta cikgu untuk buat revision sikit untuk struktur membran plasma dan juga bahan yang berentasi lah. Ada yang minta cerita tentang pengangkutan pasif, pengangkutan aktif. Ada juga yang minta cikgu untuk macam, cikgu kita beri soalan je lah masa live tu nanti. Masya Allah, kalau lah cikgu boleh buat macam tu dengan awak, dah lama dah cikgu buat dengan awak. Tapi yelah, kita ada kekangan masa kan. Cikgu ada 30 minit je untuk spend masa dengan awak kat sini. So cikgu tak nak buang masa, cikgu nak terus jump into the topic. Okay, so semua orang nampak cikgu eh? Okay, hi. Okay, baru je nak start ni. Okay, so alright, so macam cikgu cakap tadi, hari ini fokus cikgu adalah untuk memperkenalkan ataupun nak buat revision ataupun nak membantu awak untuk ingat dengan lebih dengan lebih mudah ataupun dengan cara yang lebih I don't know how to say it, but I just want to help you untuk kenal balik struktur membran plasma. Okay, so sebab soalan selalu sangat keluar. Okay, selalu sangat keluar tentang struktur ni, iaitu figure dia macam mana, siapa yang bawa bahan bercas, siapa yang bawa bahan yang tak bercas, siapa yang lalu ikut yang laluan tengah-tengah ni, yang tengah-tengah ni apa benda. Semua tu soalan tu, ya Allah, kalau cikgu boleh cakap dekat awak, dia sangat simple and sangat direct. Tapi itulah, kadang-kadang sebab soalan tu macam dia twist sana sikit lah, sini sana, menyebabkan susah sikit nak faham and tak dapat markah. Okay, so jom cikgu perkenalkan awak dengan struktur dan ada sikit soalan lah cikgu akan share dengan awak, right? Okay, so basically inilah gambar yang cikgu nak perkenalkan dekat awak tu. Okay, apa nama struktur ataupun model ni? Siapa boleh tolong cikgu bagi tahu? Siapa boleh tolong cikgu bagi tahu? Okey. Ni cikgu dah nampak dah. Sekejap, sabar. Satu nak check. Alright. Siapa nak bagi tahu cikgu apa nama ni struktur ni?
struktur ni jumpa kat mana ni? Ha, struktur ni basically awak jumpa dekat okay, dekat awak punya unit asas lah. Apa unit asas awak tu ni ha? Bulat besar, bulat kecil. Cikgu, yang cikgu buat yang hitam-hitam tengah tu ke? Bukan, main sini cikgu. Cikgu suka close up ni. Begini. Kita ambil sikit, lepas tu kita bawa ke sini. Inilah dia membran plasma ataupun plasma membran ataupun membran sel ataupun sel membran. Semuanya benda yang sama. Okey, tapi bila kita masuk bab 3 ni kan, dia ada nama yang nama lain yang kita kenal dia ataupun nama lain yang diperkenalkan. Apakah nama tersebut? Nama tersebut dinamakan sebagai okey, model. Start dengan huruf model. Huruf dengan perkataan model. Model apa? Model. Okey, siapa nak jawab? Pandainya. Cikgu nampak ni ada yang komen ni. Zuria, Hurul, Ain, Aiman, Hisham, Razin, Fitri, Shah. Nama keluarga Abdul Hakim. Okey, cikgu tak nak sebut yang Chinese name tu. Sorry, tapi cikgu acknowledge awak ada komen kat situ. So, nama dia adalah model. Model mozaik. Okay, mozaik. Okay, bendalir. Kalau English dia, okay, fluid, fluid, mozaik, model. Okay, dia punya ni kat sini. Okay, so nampak eh? Okay, so basically, soalan basic yang selalu dia akan tanya, kenapa nama dia begini? Kenapa dia dinamakan sebagai model mozaik bendalir? Why? Why? Tell me why. Okay, why? Kenapa? Kenapa? Ada, okay, ada dua sebab yang mana sebab tersebut kita boleh nampak dekat sini juga. Yang pertama, melalui perkataan, perkataan bendalir ataupun fluid ni. Okay, cikgu bulatkan eh. Okay, cikgu bulatkan. Okay, bendalir ataupun fluid ni yang memberi maksud bahawa okay, model ni ataupun struktur membran plasma ataupun plasma membran ni okay, dia ada ciri-ciri flexibility. Flexibility. Okay, ataupun kita boleh cakap dalam bahasa Melayu dia fleksibel lah. Fleksibel. Apa maksud fleksibel tu cikgu? Fleksibel bermaksud, okay, okay, bermaksud membran plasma ni, okay, dia fleksibel dari segi, okay, membawa masuk sesetengah bahan untuk melalui ataupun merentasi membran plasma ini. Yang mana, okay, bahan yang boleh masuk secara terus ataupun bahan yang dia tak ada masalah, dia tak perlu nak melalui custom. Kita namakan ni sebagai custom lah eh. Okay, dia tak perlu nak lalu kat situ pun, dia just masuk je. Contohnya macam bahan larut lipid, bahan larut lemak. Contoh macam vitamin adik tu, fatty acid. Okay, vitamin adik tu jangan pula tersilap. Bukannya nama dia vitamin adik, vitamin A, D, E, K. Gitu. Okay, flexibility. So itulah yang dimaksudkan dengan flexibility of this model. Okay, yang kedua, kita ada yang ini ha. Yang ini ha. Yang ini ha. Okay, yang ini, okay, mozaik ni. Mozaik ni adalah bermaksud, membawa maksud, okay, susunan. Okay, nampak ke kalau kat bawah? Okay, susunan. Ataupun dia punya arrangement. Arrangement apa? Okay, arrangement of. Nampak? Nampak kan? Okay, arrangement. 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 Okay, yang ini. Yang ini, yang ini, yang ini ni. Apa benda ni? Ini namanya fosfolipid. So, susunan fosfolipid yang disusun seolah-olah kelihatan seperti mozaik. Tahu mozaik? Tahu mozaik? Kalau cikgu boleh tunjuk sikit dekat cikgu punya ni kan? Sekejap eh. Macam mana eh cikgu nak tunjuk? Cikgu kebawahkan sikit kamera. Okay, cikgu kebawahkan sikit. Ini ha.
Inilah mozaik, ni mozaik. Ni mozaik. Nampak tak susunan dia ni macam mana? Dia disusun, dia disusun macam sekata macam ini. Okey. Alright, cikgu tutup balik. Okey. Kita bawa balik pada diagram tadi. So, basically Basically, gambar ataupun model ini menggambarkan keadaan susunan fosfolipid, keadaan susunan fosfolipid yang seolah-olah, okey, yang seolah-olah disusun dalam bentuk yang macam mozaik. So kalau sebenarnya awak tengok ni diagram ni dari arah depan kan. Kalau tengok macam dari arah atas, susunan dia macam ni. Ada lagi yang belakang-belakang ni, dekat sini. Belakang-belakang ni. Macam ni. Okey, macam ni. Macam ni lagi, macam ni, macam ni. So cantiklah susunan dia tu, nampak macam mozaik. Kalau mozaik pun awak tengok, mana nak lukis? Kat sini kot. Kalau mozaik pun awak tengok, dia disusun macam ni, begini kan. Sama jugalah macam kita punya fosfolipid ni. Okay, masih lagi dengan cikgu ke? Masih nampak cikgu? Saya nampak eh. Cikgu check kat sini. Wow, ramai yang Okay. Stay tune ya cikgu. Stay tune. Sebab hujung nanti baru cikgu nak cerita tentang soalan. Cikgu kena perkenalkan struktur dulu. Kalau cikgu tak cerita struktur, nanti aku lupa. Okay, so basically inilah nama dia model mozaik bendalir. Dan mana datang? Mana datang perkataan mozaik bendalir tu adalah berdasarkan struktur membran plasma ni. Okay, alright. So habis tentang nama dia, kita pergi pula kepada dia punya struktur satu per satu. Okay, cikgu harap orang yang bertanya kat cikgu untuk cikgu explain struktur ni, dia ada lah dekat sini eh. Kalau ada orang cakap, ya cikgu saya ada. Okay, alright, so basically ini adalah gambarnya. Okay, kita nak kenal dengan dia punya main component dia dulu. Okay, so cikgu nak ambil yang ini. Cikgu nak ambil yang ini eh, nampak. Alright, so cikgu nak ambil yang ini. Cikgu pakai pen warna merah ni. Okay, cikgu ambil yang ini. Yang ini, yang kepala dia hitam, badan dia hijau. Macam teka-teki pula. Apakah benda berkepala hitam, berbadan hijau dalam lukisan ni? So, apa nama dia? Okay, nama dia ni adalah... Okay, nama dia adalah... Nama dia adalah... Nama dia adalah... cikgu. Okay, cikgu tanya. Ini nama dia dui lapisan fosfolipid ataupun fosfolipid? Cuba komen cikgu. Ini namanya apa? Fosfolipid ke dui lapisan fosfolipid? Okey, cuba bagi tahu cikgu. Ini nama dia adalah, okey, ini nama dia adalah, okey, cikgu label ke atas macam ni eh. Sepatutnya kalau dalam soalan dalam awak menjawab, okey, dalam kertas, label awak mesti kiri kanan je. Jangan buat macam cikgu ni, ni salah ni. Tapi sebab belah sini tak muat. Okey. So sepatutnya awak kena label macam ni, tarik gitu. Okey. Kan? Okay, so cikgu tulis kat sini eh. So ini dinamakan sebagai fosfolipid. Fosfolipid, okay, ataupun English dia, English dia tukar je lah yang depan tu. English dia adalah, cikgu tulis kat sini, fosfolipid. Okay, so fosfolipid ini, okay, dia terdiri daripada, okay, fosfolipid ini terbahagi kepada dua bahagian utama, iaitu, okay, cuba padam sel ni lah. Okay, iaitu, okay, iaitu kepala dan juga ekor. Cuba bagi tahu cikgu, kepala dia ni nama apa, ekor dia ni pula nama apa? Kepala nama apa, ekor nama apa? Kepala nama apa, ekor nama apa? Pandainya semua orang teka. Betul, semua orang betul. Alia Anwar betul. Okay, so basically yang kepala ni, kepala ni nama dia adalah hydrophilic ke phobic? Filik, biji. That's why kalau tengok kepada struktur ini, kepala ni dia berada di bahagian luar. Yang ini pun dia berada di bahagian luar kawasan. Okay, so bermaksud kepala ni dia okey lah nak
nak bersemuka dengan air. Manakala yang bawah ni pula kita namakan dia sebagai hydrophobic. Macam orang yang fobia, ha, macam itulah juga si ekor ni. Ekor ni dia fobia dengan air, dia takut dengan air. So dia akan menjauhi air. Nama dia pun hydrophobic, fobia. Sebab itulah dia berada di bahagian dalam. Yang ini pun berada di bahagian dalam. Okay, so struktur ini dinamakan sebagai fosfolipid. Okey, ulang cikgu, fosfolipid. Ulang cikgu sampai cikgu habis tulis, fosfolipid, fosfolipid. Ha, biar dekat dengan kepala tu, okey? Alright, so ini adalah fosfolipid. Kalau soalan tanya, apakah sifat bagi bahagian kepala ni ataupun dia label bahagian kepala ni, mungkinlah dia label sebagai Q. Ni letak Q, yang ni dia letak R. So dia kata, apakah sifat bagi bahagian Q? So bila nak jawab, ada yang kadang-kadang dia confused. Sifat nak cakap apa ni? Okay, so jawapan dia, basically kalau soalan macam tu very directive kan? So biasanya dia akan cost you around 1 marks. So macam nak jawab, just state je. Apa sifat dia? Sifat dia adalah hydrophilic. Kalau yang ekor ni, okay, nyatakan sifat bagi R. So R tu awak cakap hydrophobic. Okay, boleh? Faham? Bijak semua bakal-bakal A plus ni? Yeay, betul Insyira Harmani. Yes, betul, betul, betul. Alright, good. Okay, so far tak ada soalan kan? Okay, alright, so ini, okay, ini antara struktur yang awak kena tahu. Okay, apart from this phospholipid, okay, apart from this structure, apa lagi awak kena kenal dekat dalam kita punya plasma membrane ni ataupun model membrane plasma, plasma membrane. Alright, kita kena tahu juga kalau soalan tu, okay, soalan tu dia tunjukkan gambar, okay, dia tunjukkan gambar. Instead of satu je fosfolipid, dia meletakkan okay, dia meletakkan, sabar ya. Okay, dia meletakkan dua. Seperti mana dekat dalam model ni. So kalau dia letak dua macam ni, okay, kita namakan dia sebagai, kita namakan dia sebagai dui lapisan fosfolipid. Okay, kalau dia tunjuk diagram penuh ni, okay, dia tunjuk diagram penuh ni, okay, and dia suruh label. Dia suruh label ataupun namakan struktur ini. Okay, kalau dia ada dua macam ni, kita namakan sebagai dui lapisan fosfolipid. Aha. Ataupun fosfolipid. Ataupun English dia adalah phospholipid bilayer. Okay, phospholipid bilayer. Ha, dah dapat dah 3 markah. Ha, contoh dia suruh label kan apa nama struktur dua ni, dah dapat 1 markah. Lepas tu dia suruh label pula yang kepala ni, sifat dia apa. Letaklah hydrophilic, dapat 1 markah. Kalau dia suruh label yang kaki pula, ekor kat bawah ni, namakanlah dia sebagai hydrophobic. Dah dapat 3 markah dengan senang, dengan mudah petik jari je. Gitu. Okay, so okay, boleh faham setakat ni? Boleh beza eh? Boleh beza hydrophilic, hydrophobic? Yes. Boleh beza dui lapisan fosfolipid apa, yang fosfolipid ni apa? Yes, boleh. Bijak, brilliant. Okay, so next kita pergi pula kepada struktur yang seterusnya. Okay, cikgu nak memperkenalkan kepada awak untuk yang warna biru ni. Yang warna biru ni apa ya? Cuba teka kat situ. Kalau cikgu letak yang ini sebagai tangan kan? Cikgu nak letak dia sebab nama cikgu Nadia. So, cikgu nak letak N lah. Ni N. Yang ni N. Lepas N, M. Kita letak M kat sini. Okay, so cuba label. N ni nama dia apa? M ni nama dia apa? Okay, cuba label. Cuba label. Kenapa cikgu tak boleh tengok diri sendiri?
Ha, cuba label. Cuba label yang cikgu tunjuk tu. N tu apa? M tu apa? Cikgu kena bulatkan je. Kalau tak nanti tak nampak. Ya, boleh. Tak ada masalah. Ha, gini. Ha, gini. Okay, so N ni apa? M ni apa? Apa nama dia? Cepat, cepat, cepat. 5, 4, 3, 2, 1. Tek! Cikgu tahu mesti ada yang jawab. Okay, so siapa yang jawab? N ni, aha, N ni nama dia adalah labeling warna biru. Okay, so kalau N ni, siapa yang jawab protein liang? Ha, siapa yang jawab ni protein liang? Siapa nak jawab protein liang? Eh, siapa nak jawab? Siapa yang cakap ni protein liang? Cikgu nak ketuk dia. Okay, ini bukan protein liang, sayangku. Ini bukan protein liang. Ini nama dia protein pembawa. Okay, ni protein pembawa. Cikgu, English please. Oh, boleh. Don't worry. Of course, cikgu akan translate ke awak. So, ini nama dia adalah carrier protein. Okay, cikgu macam mana nak tahu yang itu adalah pore protein ataupun carrier protein? Confuse lah cikgu. Okay, macam ni. Tengok struktur dia. Okay, bila cikgu cakap dengan siapa ni? Dengan murid cikgu. Biasanya cikgu suruh dia tengok struktur. Kaji struktur tu betul-betul. Okay, so kalau yang N ni awak nampak dia punya hint dia ataupun keyword dia, okay, ataupun dia punya soalan bocor dia, diagram bocor dia, okay, adalah yang ini. Bila mana awak nampak protein tersebut, dia ada bentuk macam lekuk macam ni kan, begini, ataupun dia adalah tengah-tengah tu. Kadang-kadang lukisan banyak tau, kadang-kadang lukisan tu dibuat macam ni, macam ni. Okay, dia buat macam ni. Lepas tu ada macam belakang macam ni. Okay, yang ini pun boleh dikatakan sebagai carrier protein ataupun protein pembawa. Yang mana yang cikgu nak mention sebenarnya adalah, kalau nak kenal carrier protein tu, kat tengah ni dia mesti ada lekuk macam ni yang melambangkan sebagai tapak aktif carrier protein. Iaitu carrier protein ni dia ada tapak aktif. Tapak aktif yang mana bila bahan tu nak lalu merentasi membran plasma, bahan tersebut akan melekat. Ha, cikgu, macam cikgu melekat kat whiteboard ni kan? Ha, macam tu jugalah, bahan tu melekat dekat dekat struktur carrier protein ni. Okay, so carrier protein nak kenal, dia mesti akan ada tapak aktif. Tapi kadang-kadang soalan dia tunjuk diagram lebih kurang. Kadang-kadang Tak boleh nak beza pun pore protein ke carrier protein, protein pembawa ke protein liang. Susah nak beza. So, tips dia adalah tengok bahan apa yang melalui ataupun merentasi membran plasma tersebut. Kalau bahan dia adalah bahan yang dibawa oleh carrier protein secara active transport, okay, maka awak tahulah bahan tersebut mungkin adalah ion natrium ataupun ion kalium. Itu adalah situasi kalau soalan tersebut dia tunjukkan gambar protein ni lebih kurang sama. So awak tak boleh beza. Macam mana nak kenal ni cikgu? Tengok bahan apa yang melalui dia. Okay, tu tips nombor 2. Okay, so habis untuk carrier protein, kita pergi pula untuk yang seterusnya. Sekarang ni macam cikgu cakap, kenal pasti struktur, baca, hadam, digest, brain. Apa lagi? Baca betul-betul struktur ni. Kalau yang M ni pula, nama dia adalah apa? Nama dia apa? Cik jawab sikit. Okay, cuba jawab sikit. Nama dia apa? Ya, M protein liang. Bijaklah semua orang ni. Takut cikgu. Cikgu tengah bercakap dengan orang-orang bijak ni. Yes, betul. M ni adalah protein liang. Cikgu, masa zaman cikgu sekolah dulu, cara cikgu nak tengok protein liang ni adalah, okay, cikgu tengok ni, laluan ni. So kalau dia ada laluan macam ni yang kat tengah-tengah ni kan, ada laluan kat tengah-tengah ni, bermaksud dia adalah liang lah. So automatically cikgu akan ingat, so ini adalah protein liang. Sebab nama tu menggambarkan struktur tersebut. So jangan silap, you jangan silap.
Okay, so untuk protein liang, struktur dia begini. Simple. Okay? Alright. So, habis phospholipid, carrier protein, protein liang, apa lagi yang ada kat dalam ni, cikgu? Aha, cikgu nak tunjuk yang warna merah-merah ni ni. Apa jerawat ke, cikgu? Ha? Plasma protein ada jerawat ke? Plasma protein pula. Apa ni? Plasma membrane. Ha, plasma membrane ada jerawat ke, cikgu? Taklah, dia tak ada jerawat. Tapi, yang merah-merah ni, okay, nama dia adalah... nama dia apa? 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 Ha, nama dia apa? Cuba jawab sikit. Nama dia apa? Kesimpulan. Allah. Okey. So bagi tahu cikgu nama dia apa? Mana cikgu tengok ni? Ha. Okey. Nama dia apa? Yeay, pandai Syasha Arisha. Sedap nama awak. Ha, Syasha Arisha betul. Ini nama dia adalah kolesterol. Bukan kolesterol. Kolesterol. Aha, kat mana cikgu nak ni? Cikgu nak apa? Cikgu nak label ni. Kat penuh dah. Cikgu label dekat ni lah eh. Cikgu Padam ni. Okay, jangan risau kalau tak sempat ataupun yang baru join tu, awak boleh rewatch balik video ni. So, jangan risau, jangan panik, jangan jerit-jerit cakap, cikgu jangan padam, jangan padam. Jangan risau, ya. Okay, alright. Cikgu lukis balik. Okay, so apa tadi cikgu cakap? Ah, yang ini. Yang ini nama dia adalah... Okay, yang ini nama dia adalah... Alamak, ada gangguan bunyi pula. Sabar, ya, sabar. Okay. Dah tak ada gangguan dah. Okay, so... ini nama dia adalah kolesterol. Bijak, kolesterol. Fungsi kolesterol ni adalah untuk... Kolesterol fungsi dia ni adalah untuk, okay, untuk dua benda. Dua benda. Cuba itu cikgu, apa dua benda tu? Ha. Mamat Perak, Fatil Atika. Okay, apa nama dia? Apa nama dia? Apa fungsi dia? Apa fungsi kolesterol ni cikgu? Saya tak tahulah cikgu, apalah fungsi kolesterol ni. Ha, apa fungsi kolesterol? Kolesterol, okay. Kolesterol ni fungsi dia adalah untuk dua benda. Yang pertama adalah kuat. Yang kedua adalah stabil. So kuat ni adalah dia nak strength. Stable ni, stable lah. Okay, apa maksud dia? Maksud dia adalah fungsi kolesterol yang pertama adalah untuk menguatkan struktur membran plasma ni. Okey, macam cikgu cakap tadi, model ni adalah model mozaik pendalir yang bermaksud dia ni macam seolah-olah macam fluid tau. Dia bergerak macam ni. Okey, so untuk mengelakkan struktur ni daripada terurai, okey, ataupun terpecah dengan mudahnya. Okay, so sebab tu kita perlukan kolesterol yang berada di antara ataupun di celah-celah okay, dua lapisan fosfolipid ataupun di celah-celah fosfolipid yang mana fungsi dia adalah untuk menguatkan struktur membran plasma ni, yang pertama. Yang kedua adalah untuk menstabilkan. Ha, nak menstabilkan struktur membran plasma ni supaya dia berada dalam keadaan yang elok. Dia berada dalam keadaan yang elok. Sama je. Kuat dengan stabil ni memang main function dia adalah untuk melindungi plasma ni berurai atau rosak. Apa lagi yang ada kat sini ni? Yeay, pandailah. Pandai semua orang. Okay, good. Okay, cikgu lupa nak pesan. Jangan lupa tau share dengan kawan-kawan. Panggil kawan-kawan ramai-ramai tengok benda ni. Benda apa ni? Tengok cikgu punya live ni. Cikgu tengah cerita tentang struktur membran plasma. Sebab kan dulu kalau cikgu ni suka pula buat throwback kan. Okay, kalau dulu masa zaman cikgu sekolah, cikgu tak ada tau video-video macam ni. So cikgu mengharapkan cikgu dekat sekolah ajar cikgu dengan study group. Okay, dengan perkongsian kawan-kawan sendiri ataupun pembacaan cikgu sendiri. So kalau macam sekarang ni dah ada online video macam ni,
share dengan kawan-kawan. Jangan kedekut. Astagfirullahaladzim. Belik Ida. Alright, so habis. Habis ke? Habis ke cikgu? Belum lagi. Kita kena kenal yang dekat atas ni. Apa ni cikgu? Macam apa ni eh? Tak tahu macam apa. Nampak macam yang Doraemon punya kipas pun ada juga. Ha, okay, so apa nama benda ni? Benda ini, okay, dia sama ada nama dia adalah glycolipid ataupun glycoprotein. Okey, cikgu, kenapa dia glyco-glyco tu cikgu? Okey, cikgu nak cerita yang ni. Okey, cikgu warnakan dia warna hijau lah eh. Okey, yang ini sebenarnya adalah okey, karbohidrat. Ataupun lebih spesifik, rantaian polisakarida. Okey, rantaian polisakarida yang mana? Okey, yang mana? Awak tahu kan? Okey, awak tahu yang bahan paling simple untuk karbohidrat adalah glukosa. So, mana dapat perkataan glai-glai tu datangnya daripada perkataan glukosa itulah. Maksudnya nak menggambarkan ini adalah karbohidrat. Okey, so sebab itu nama depan dia adalah gli-gli-gli-gli-glai. Gli. Okey, so apakah yang akan membuatkan struktur ini sama ada di glycolipid ataupun glycoprotein bergantung kepada dekat mana rantaian polisakarida tu dia attach ataupun dia berpaut. Dia berpaut pada struktur apa. So kalau awak tengok, okay, kalau awak tengok untuk yang ini, dia berpaut kepada kepala. Kepala, oh akbar, kejut pula. Okay, kepala siapa ni? Kepala siapa ni? Kepala awak? Kepala cikgu? Bukan, ini adalah kepala fosfolipid. Nama dia pun fosfolipid. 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 Lipid. Dia ni dia berbuat daripada lipid ataupun lemak. Sebab itulah apabila rantaian polisakarida ni dia attach kepada kepala fosfolipid ni, okay, automatically nama dia adalah glycolipid. Okay, nama dia adalah glycolipid. English boleh. Jangan risau. Cikgu masa form apa form pun cikgu belajar in English. Glycolipid. Okay. Alright, so kalau yang ini glycolipid, yang ini pula namanya apa cikgu? Ini nama dia glycoprotein. Okay, glycoprotein. Okay. Glycoprotein. Macam mana nak bezakan struktur dia ni? Macam mana kita nak tengok? Okay, sekejap eh. Cikgu punya gambar ni macam dah berserabut dah ni. Macam-macam ada kat sini. Betul tak? Okay. Cikgu buat macam ni je eh. Minta maaf. Tumpang lalu. Okay, begitu. Okay, so ini adalah glycoprotein. Yang mana kalau awak perhatikan, okay, glycoprotein ni, okay, glycoprotein ni attach dekat protein kat sini. Sebab itulah apabila rantaian polisakarida ni, okay, dia attach dengan protein, dia dinamakan sebagai glycoprotein, iaitu karbohidrat dan juga protein. Simple. Kan cikgu dah cakap dah, cikgu dah janji dah. Ini semua simple je ni. Okay, alright. So, boleh faham dah struktur dia. Ada lagi tak? Ada lagi tak yang awak nak tanya? Mungkin ada yang awak nak tanya ke? Cepat. Ada soalan tanya sekarang. Tak ada? Okey, bagus. Kalau tak ada soalan, cikgu yang nak tanya soalan dekat awak. Apa soalan cikgu nak tanya eh? Cikgu nak check past year punya paper sebenarnya. Cikgu nak tengok ada tak soalan-soalan relevan yang cikgu boleh tanya. Okay. Okay. So kita tengok kepada contoh soalan eh. Alright. Cikgu Padam boleh?
Kalau tulis glycogen tak boleh. Tak boleh sayang, tak boleh. Glycogen tu lain. Glycogen tu lain. Glycogen adalah simpanan polisakarida. Polisakarida. Simpanan glukosa yang terlebih. Okay? Simpanan glukosa yang terlebih dalam badan. Yang mana glycogen tersebut simpan sama ada dekat kita ataupun otot ataupun dekat dalam kita punya liver. Okay, so kalau dekat struktur sel ni, okay, dekat struktur sel ni, kalau tengok dulu gambar dia ni attach kat mana. Kalau dia attach kat protein, nama dia glycoprotein. Kalau dia attach dekat kepala fosfolipid ni, okay, dia dinamakan sebagai glycolipid. Boleh? Okay, tengok kat mana dia attach kepala dia tu. Kepala dia tu. Okay, boleh? Okay, boleh. Boleh bagi ringkasan tak cikgu? Ringkasan apa tu? Nak ringkasan apa tu? Okay, cikgu Padam ya? Okay. Alright, so in short, cikgu cakap tadi ada bahan yang akan melalui membran plasma ni secara terus dan yang akan melalui membran plasma ni secara ada laluan sendiri, iaitu kalau cikgu boleh bahagikan, okay, kepada dua pengangkutan, iaitu pengangkutan. Alright. Pengangkutan apa? Pengangkutan darat. Ha, takkan. Dia adalah pengangkutan satu aktif. Okey, satu lagi pasif. Okay, so basically yang passive transport ni, okay, passive transport ni dia terbahagi kepada tiga. Passive transport dia terbahagi kepada tiga. Apakah tiga tersebut? Tiga tersebut adalah, okay, resapan ringkas. Lepas tu kita ada resapan berbanding. Lapisan fosfolipid melalui proses resapan ringkas. Okey, cikgu bagi tahu apakah bahan tersebut? Okey, bahan larut lemak ataupun lipid soluble seperti vitamin A D. Lagi apa lagi? Kita ada sebatian steroid. Ataupun steroid compound, sebatian steroid. Internet tak kuat lah. Okay, so untuk yang resapan berbantu, ingat, mari sini ikut cikgu. Resapan berbantu ataupun facilitated diffusion. Okay, facilitated diffusion, awak ingat dua je. Okay, yang pertama, awak akan ingat yang dia akan bawa molekul yang besar melalui protein pembawa. Okay, dia melalui protein pembawa, okay, dia bawa molekul yang besar. Okay, yang kedua, perkara kedua yang kena tahu adalah apakah molekul yang besar tersebut? Okay, molekul yang besar tersebut adalah, okay, glukosa dengan asid amino. Ataupun amino acid. Ramai tanya cikgu. Cikgu, ada contoh lain tak? Okay,
Okay, boleh kalau awak nak tahu contoh lain. Cuma, cuma sekarang ni ada banyak benda awak kena hafal. Awak ingat apa sahaja yang ada kat dalam buku tu. Ah, itu tips cikgu. Okay, so bila awak ingat salah satu ni, contoh, molekul besar, contoh glukosa, awak terus ingat, pair dia mesti ada asid amino. Maksudnya ada bahan lain juga yang akan melalui proses resapan berbatu, iaitu dia akan melalui ingat yang ada tapak aktif tu. Okay, so siapakah bahan-bahan tersebut? Glukosa, asid amino. Okay, osmosis cikgu. Osmosis osmosis ni dia ni air. So dia apa-apa saja berkaitan osmosis, air. Osmosis air, osmosis air, osmosis air. Ah, macam tu cara nak ingat. Okay, okay, alright. So kita pergi kepada yang aktif pula. Yang aktif ni sebenarnya macam mana cerita. Okay, untuk yang aktif ni, okay, untuk yang aktif ni dia ada, okay, nama dia pun pengangkutan aktif. Aktif bermaksud kalau orang tu rajin berlari, aktif, dia perlu apa? Dia perlu tenaga. Ha, so kalau aktif dia guna tenaga, kalau pasif dia guna tenaga ke? Kalau pasif dia tak guna tenaga. Ha, so macam itulah cara nak beza aktif dengan pasif. Aktif terus ingat atlet. Aktif siapa? Cikgu suka Lee Chong Wei. Awak suka siapa? So kalau Lee Chong Wei, dia mesti dah perlukan tenaga kan? Mesti dia main badminton. Takkanlah main badminton berbunat, tak minum air, tak makan nasi ke? So dia tak ada tenaga. Tak boleh lah. So orang aktif dia mesti kena ada tenaga. Tenaga yang mana? Okay, yang mana dia juga akan melalui, dia akan melalui protein pembawa. Protein pembawa. Dia akan melalui protein pembawa yang mana bahan yang akan melalui protein pembawa dengan menggunakan pengangkutan aktif adalah, awak ingat, ingat dalam kepala tu ada dua jenis ion. Ada dua jenis ion. Ion tersebut adalah ion natrium, okay, natrium, dan juga ion kalium. Ataupun kalau English dia, okay, sodium ion. Sodium ion. Yang bawah ni adalah potassium ion. Na plus dengan K plus. Okay, so yang ini, okay, yang ini biasanya soalan mesti dia akan tanya tentang bagaimana pump natrium kalium bertindak. Bila sebut pump natrium kalium, jangan ingat benda lain, ingat ini sahaja. Macam mana, okey, macam mana dua bahan ni, natrium dan juga kalium, dia merentasi membran plasma, okey, menggunakan pengangkutan aktif dengan melalui protein pembawa. Okey, itu simple, direct. Cikgu nak cerita soalan application. Ha, aplikasi. Aplikasi. Okey, contoh soalan aplikasi, awak dah tahu kalau pengangkutan aktif dia guna tenaga. Bila tu guna tenaga, okey, dia mesti akan bawa natrium, kalium, protein membawa ion. Okey, ion yang tak bercas. Okey, soalan biasanya dia akan keluar macam ni. Dia akan tunjuk gambar. Okey, dia akan tunjuk gambar. Cikgu lukis kat sini lah, eh. Dia akan tunjuk gambar. Okay, gambar dekat bawah tanah. Ha, bawah tanah ada apa cikgu? Cacing ke? Ha, bukan cacing. Okay, ni apa ni? Ini akar. Okay, so ini akar. Okay, akar ni. Okay, so akar ni. Okay, ni cikgu nak cerita ni. Okay, so dua proses utama yang akan berlaku dekat akar. Akar tumbuhan. Okay, pokok. Okay, dua proses utama yang akan berlaku dekat akar tumbuhan awak kena ingat, iaitu proses pertama adalah osmosis, yang mana, okay, yang mana akar tumbuhan ni adalah tempat di mana air akan diangkut untuk dibawa ke seluruh bahagian pokok. Air will be transported from the root, okay, to the whole part of the plant. So, proses air meresap masuk ke dalam bahagian akar tumbuhan adalah dinamakan sebagai proses osmosis. Osmosis air, okay? Yang kedua adalah ada juga proses, okay,
pengangkutan aktif. Pengangkutan aktif iaitu yang mana pokok, okay, pokok dia perlukan mineral ion. Dia perlukan mineral ion. Merah lah. Okay, dia perlukan okay, mineral ion. Mineral ion dalam kadar yang banyak. So, apa yang berlaku ialah mineral ion ni dia ada charge. Bila dia ada charge, okay, automatically dia perlu menggunakan pengangkutan aktif. Dan awak tahu pengangkutan aktif mesti perlukan tenaga. Soalan akan tanya, apakah yang akan berlaku kepada proses pengangkutan yang berlaku di bawah tanah jika terdapat okay, racun yang disembur ataupun bahan beracun yang disembur ke atas tanah. So apa yang awak kena kenal pasti adalah okay, yang pertama, okay, kalau awak tak dapat apa yang cikgu cakap ni tak apa, nanti just play je balik video ni. Okay, so yang pertama dia ada mention tentang okay, poisonous substance ataupun bahan beracun. Ataupun dia tak mention poisonous substance, dia akan sebut chemical substance. Okay, so bila dia sebut poisonous substance ataupun chemical substance, okay, chemical substance, okay. Lepas tu yang kedua dia cerita tentang akar. Okay, yang ketiga dia cerita tentang dia tanya tentang apa yang akan berlaku. So what will happen? Okay, so automatically awak kena terus ingat kepada pengangkutan aktif yang berlaku di bahagian akar pokok. Okay, yang pertama sekali, okay, extra knowledge untuk awak. So kalau dia sebut chemical ataupun poisonous substance, okay, biasanya, okay, bahan yang akan menyebabkan gangguan kepada proses pengangkutan aktif ataupun ion mineral tu diresap masuk ke dalam akar adalah dinamakan sebagai cyanide ataupun cyanide. Okay, ini adalah bahan yang mana dia akan inhibit respiration process. Okay, so dia akan inhibit respiration process. So as you all know, respiration process dilakukan untuk menghasilkan tenaga. Now, chemical substance ni dia telah disembur di bahagian tanah yang mana akar ni dia akan meresap cyanide ni. So cyanide ni dia adalah agen infiltrasi tak dapat nak dilakukan, maka terhasil tak tenaga. So tenaga tak terhasil. Warna hitam. So tenaga tak dapat dihasilkan. Okey, faham soalan eh? Okey, so sekarang ni bila tenaga tak dapat dihasilkan, proses pengangkutan aktif boleh tak nak dijalankan? Proses pengangkutan aktif tak dapat dijalankan. Kenapa? Sebab untuk menjalankan proses pengangkutan aktif, tenaga diperlukan untuk mengubah bentuk protein pembawa. Okey, tenaga diperlukan untuk mengubah bentuk protein pembawa supaya bahan yang diangkut dapat dilepaskan. Okey, so macam mana cara nak jawab? Biasanya soalan macam ni dia bagi 2 markah ataupun maksimum 3 markah. So cikgu padam ni eh. So benda pertama yang awak kena mention, okey, perkara pertama yang awak kena mention adalah, okey, sebab soalan cakap apakah yang akan berlaku kepada proses pengangkutan bahan di akar pokok. So dia tanya apa yang akan berlaku dekat proses pengangkutan aktif yang berlaku di akar pokok. So perkara pertama yang awak akan cakap adalah, okey, sebab dia 2 markah je, so simple. Okey, awak kena cakap yang, okey, bahan kimia tersebut, okay, telah
telah menghalang proses respirasi sel. Okey, so sekarang ni proses respirasi sel, okey, telah terhalang. So what will happen next? So tenaga dapat dihasilkan tak? Okey, so awak akan cakap, okey, tenaga tidak terhasil. Oops. Ataupun tidak dapat dihasilkan. Okey. So dapat? Dapat cikgu? Dapat. Dapat cikgu? Boleh eh? Boleh eh? Okey. So basically kalau English dia, the chemical substance, the chemical substance, okay, the chemical substance inhibits, okay, respiration process in plant. Ataupun proses in plant ataupun sel. Okay, so what will happen? Energy cannot be produced. Okay, ataupun there is no energy production ke mana-mana. Tapi main point dia adalah tenaga tak dapat dihasilkan. So what will happen next? So, active transport cannot be carried out. Ha, okey tak? Boleh tak? Boleh semua? Okey, dapat ya? Yeay, dapat. Ah, dapat. Dapatlah kan? Ah, dapat 2 markah. Kan senang cikgu cakap. So lepas ni kalau jumpa je soalan dia tiba-tiba dia tunjuk gambar akar kan, ataupun dia tunjuk, biasanya dia akan tunjuk gambar akar macam ni. Ah, macam ni. Okey. Lepas tu dia tanya, lepas tu dia tunjuklah, mungkin dia tunjuk gambar poison ke apa ke kan? Ah, ni root. Okey, root. Okey, so okay, so nanti dia akan tanya what will happen kalau katakanlah orang pekebun tu dia sembut terlalu banyak pesticide ke atau insecticide ke, ataupun ada orang letak macam chemical substance dekat situ, what will happen. So awak cerita yang pertama, okay, respiration process tak boleh nak dijalankan. Yang kedua, bila respirasi tak dapat dijalankan, tenaga tak dapat nak dihasilkan. So bila tenaga tak dapat nak dihasilkan, pengangkutan aktif tak dapat nak dijalankan. So mineral ion yang tadi tu tak dapatlah nak diangkut masuk ke dalam. Ke dalam mana? Ke dalam akar. Ha, begitu sahaja. So within berapa minit ni? Cikgu tak pasti. So within berapa minit ni kita dah cover a lot of things, cikgu rasa. So hopefully with this short revision dengan cikgu secara FB live ni dapat membantu awak. I'm so sorry if I cannot answer your question macam terlepas pandang ke apa ke. So just let me know kalau ada next topic yang awak nak cikgu cerita. Okay, tapi jangan lupa esok cikgu ada IG live, ha, dekat PTTI, Instagram PTTI online, which cikgu akan discuss tentang sistem limfa, lymphatic system. So kalau ada sesiapa yang berminat nak belajar, esok insyaAllah pukul 2:30 aku tak siap cikgu. Nanti tengok balik jadual yang dah disediakan tu. Okay, so hopefully dapat jumpa awak esok dalam cikgu punya IG live, and see you guys later. Stay safe, stay at home and take care. Bye-bye.